Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mastura binti Muhammad Mohtar, pelajar SKSP. Saya akan membentangkan jurnal kritik yang bertajuk Quality of Life in Patients with Permanent Stoma After Rectal Cancer Surgery. Okey, tajuknya okey, clear, tapi saya nak suggest the title Quality of Life in Patients with a Permanent Stoma After Rectal Cancer Surgery in Sweden. Saya kalau boleh macam nak kalau boleh saya cadangkan tambah dia punya kajian ni dibuat kat mana, iaitu dekat Sweden. Sebab macam bagi saya macam lagi mudah orang baca, daripada title dah boleh tahu kajian ni dibuat kat mana. Macam dia tak boleh nak baca kat meta baru nak tahu kajian ni buat kat mana. Tapi mungkin juga author pengkaji nak orang baca, so baru orang tahu, bila dah baca baru tahu kajian ni buat kat mana semua. Tapi saya rasa macam lagi better kalau state lah kat mana, macam kiranya lagi mudah lah. Okay, terdapat 6 respected author, yang mana satu daripada Department of Surgery, Umeå University, Sweden, 3 daripada Department of Surgical and Perioperative Science, University Umeå, Sweden, manakala 2 daripada Department of Clinical Science, Intervention and Technology, Karolinska Institute, Stockholm, Sweden. Okey, artikel ni dipublish pada tahun 2016. Impact factor dia terkuartal dan indeks dia LEL Engineering Index, ACM Digital Library, DBLP, Google Scholar, MathSciNet dengan Scopus. Okey, abstract dia structured, yang mana kita boleh nampak dengan jelas. Dia punya method, result dengan conclusion. Kalau yang tak structured tu kita kena cari dia punya mana, dia punya method. Macam ni dia dah nampak dengan jelas, iaitu dekat aim ni dia state objektif dia untuk evaluate HRQOL in rectal cancer patient with permanent stoma compared to patient without stoma. Okey, manakala kita nampaklah objektif dia clear, manakala dia punya method dia pula dia beritahu dia punya participant dia, tapi tak really clear dia punya kat method ni, dia mesti tak beritahu jumlah sebenarnya berapa. Kemudian dia beritahu for question yang digunakan, dia tak state apa antara question yang digunakan. Dan sebagai saya mesti lagi better dia statekan, so lagi senang macam orang baca dekat website dah tahu dia guna question apa. Kemudian dia state lah kat sini dia buat student t-test, student independent t-test. Kemudian kat result baru dia beritahu dia berapa orang participant. Saya rasa better dekat method dia beritahu participant dia berapa orang, tapi ni pun tak jelas, kita kena tambah dulu baru kita dapat total dia punya responden dia berapa. Okey, result dia beritahu lah p-value dia yang mana tinggi. Okey, dekat conclusion dia okey, overall HRQOL in patient operate for rectal cancer with permanent stoma was inferior compared to patient without stoma. In the stoma group, a badge or a harness around the stoma further impaired HRQOL. Okey, conclusion dia okey. Dia state juga dia punya keywords dia. Keyword dia okey kiranya. Kalau orang nak cari pasal quality of life, so ataupun stoma ataupun rectal cancer, so keyword dia okey lah. Okay, manakala untuk introduction pula, definisi dia okey, dari definisi introduction, tapi saya rasa lagi better kalau dia banyakkan definisi berkenaan quality of life, sebab artikel ni pasal quality of life. Saya rasa macam
dia banyak ceritakan pasal survey ataupun QCM. Saya rasa better kat situ pasal question A cerita kat method, tak payah masukkan kat introduction. So introduction dia boleh banyakkan pasal quality of life lah. There is comprehensive review, tapi dia punya literature review dia banyak lama. Contohnya macam ni, recurrence rate of rectal cancer has decreased to 10%. Yang ni dia punya reference ni dia ambil tahun 2007. So macam agak lama lah, artikel ni 2016. Okay. Kemudian dah ada state dia punya important of study yang mana survival after rectal cancer has also improved and more patients survive with reduced risk of recurrent disease. The quality of life has become increasingly important. Kemudian approximately 2,000 new rectal cancer are diagnosed annually in Sweden. So kita bernampaklah kepentingan kenapa kajian dijalankan. Okay. Kemudian dia punya objective the state, which is the aim of the study was to evaluate HRQOL in rectal cancer patient with permanent stoma. Jadi dia ada hypothesis kat introduction. Tapi dia tak ada research gap. Dia tak statekan dia punya research gap. Di mana saya rasa pentingnya ada research gap. So kita boleh tahu kenapa dia nak buat kajian dekat Sweden pasal quality of life. Sebab mungkin quality of life untuk penyakit lain ada, tapi untuk rectal cancer tak ada lagi orang yang buat. So dia nak buat. So kita boleh nampak kat situ dia punya research gap dia. Okay, manakala dia punya method, dia guna cross-sectional study. Dia punya study design, cross-sectional study. Tapi bagi saya macam tak sesuai cross-sectional study sebab dia lagi sesuai retrospective cross-sectional study sebab dia ambil data sebab dia punya lama. Macam 1996 hingga 2004. Dah lama. So macam lagi sesuai retrospective cross-sectional study. Okay. Kat method ni dia separatekan study design, questionnaire, patient dengan statistik. Kiranya dekat questionnaire dia ceritalah dia guna question apa, item apa, which is okay, good. So kita boleh tahu lah apa antara item dia. Lepas tu folder dia state kat sini dia guna EORTC, QLQ, C30, EORTC, QLQ, CR38, CF36 dengan colostomy questionnaire. Okay. Kat sini dia statekan responden dia berapa. Macam mana kiranya dalam responden dia. Tapi bagi saya macam dekat method ni macam kita tengok lah dengan jelas. Oh, berapa orang dia punya total responden dia. Tapi macam ni tak ada, kita kena kira. Kita kena kira berapa orang non-stoma dengan stoma. So macam bagi saya better lagi. Macam kita nampak lah total berapa dia ambil. Okay. Lepas tu dia ada state lah dekat method ni. Dia punya inclusion criteria yang mana patient operate with APR and HR in the Uppsala, Örebro, Stockholm ataupun Gotland and Northern region with exception of those operated in Karolinska Solna Hospital and Sundsvall Hospital. Okay. Manakala patient yang without permanent stoma collect from northern region by including 275 patient. Okay. Lepas tu question A dia send by email. Data tu dia dapat daripada SRCR ni. Okay. Kemudian kiranya dia dapat probiotik lah daripada community at Uppsala University Sweden. Okay. Tapi dia tak state dia punya sampling method, which is purposive ke ataupun convenience sampling. Tapi bagi saya this one is purposive sampling sebab
kiranya dia ambil patient yang ada rectal cancer. Okay, dia last guna SPSS 22 and then comparison of mean value between group were made using independent student t-test. Okay, tapi dia tak statekan dekat question ini tak state dia punya converse alpha. Tapi kalau bagi saya better kalau dia statekan dia punya converse alpha lah, sebab bila kita baca kita boleh tengok oh ni converse alpha dia berapa. So bila kita nak buat Kaizen ataupun kita perlukan question tersebut, macam kiranya kita boleh tengok lagi converse alpha yang kiranya tulisan mana yang okey. Bagi saya macam lagi better kalau dia statekan lah dia punya converse alpha tu berapa. Okay, macam tak perlulah macam pembahas tu cari dekat kajian lain. Okay, seterusnya ialah result. Okay, kat result kita dengan kat table tu kita boleh dapat dengan jelas lah dengan adalah dia describekan berkenaan table tu dekat result. Okay, berdasarkan table tu kita boleh nampak yang mana yang stoma ni dia punya quality of life dia rendah lah daripada yang non-stoma. Okay, comparison of mean value between the stoma and non-stoma group for SF36 scoring showed higher mental health rating P value 0.07 in group without stoma. Yang mana kita boleh nampak mental health dia yang without stoma ni tinggi lah daripada yang pakai stoma. Okay, okay, seterusnya ialah table 2 untuk result untuk EORTCQLQ-C30. Okay, kat sini kita boleh nampak stoma patient scored higher for fatigue, dyspnea, iaitu P value dia NDY dia P value 0.038 dengan loss of appetite. Okay, diarrhea and constipation were more pronounced in the group without stoma. Okay, for ERTCQLQ-CR8 ni pula showed higher rating for body image, gender and age, tapi sexual functioning was worse in patient operate without stoma. Okay, and physical role untuk QLQ30 pula physical role and functioning were better in group without bulge or hernia. Sexual enjoyment and sexual functioning tended to be inferior in group with a bulge or hernia according to scoring from EORTCQLQ-CR38 table 4. Okay, dekat discussion ni macam istilah overall quality of life patient operate for rectal cancer with permanent stoma was inferior compared to patient without permanent stoma. Okay, manakala dalam stoma group ni pula bulge or hernia ni around the stoma had additional negative impact lah pada quality of life. Okay, dekat discussion ni dah ada state dia punya weakness yang mana kata respond rate dia weak dekat study ni, yang mana difficult untuk dia untuk pengkaji interpret. Kemudian dia ambil daripada 1996 till 2004, so macam agak lama. Kerja ni 2016. Lepas tu studies selalunya exclude patient with psychiatric condition or have selection bias by judgment from physical physician. So macam dia sign by email, so kita tak tahu, so agak bias lah kat situ. Sebab macam email ni kadang-kadang satu dia dah lama, so macam tak tahu email tu valid lagi ke tak. Lepas tu sama ada orang tu betul ke orang tu punya email ke orang lain yang dah pakai email tu. Satu email ni macam satu bias dia orang yang ada internet je yang boleh buat questionnaire tu boleh jawab dengan orang yang ada masa je.
So kalau misalnya orang sibuk kerja, so dia tak ada masa untuk jawab. So bias lah kat situ. Okay. Okay, lagi satu dia punya limitasi dia punya kajian ni ialah dia ada 4 question A. So macam agak banyak lah. Kadang tu satu question A pun orang dah macam malas nak jawab. Ni lagi kan ada 4 question A. So macam agak banyak lah untuk seorang tu jawab question A. Kemudian ada satu dia macam dah lama, several years ago. So macam setengah orang rasa macam tak penting pun untuk dia participate. So macam alah kajian dah lama, macam tak payahlah macam tu. So macam kiranya respon rate dia tu macam sangat rendah lah. Lagi satu kita boleh nampak macam lagi satu bias dia lagi ramai yang no stoma berbanding yang ada stoma. So macam jarak tu sangat jauh. So macam result tu agak bias lah. Okay. Dekat discussion, the state scoring of body image was impaired by having a stoma and a parastoma hernia or bulging around the stoma increase this negative impact. So boleh nampak lah daripada result tadi memang dia bagi negative impact lah. Dan kurang rendah dia punya quality of life. Dan disupport juga oleh previous study. Kemudian the stoma group experience more fatigue and loss appetite. Di mana ni pun disupport oleh previous study juga. Kemudian ada selain tu dekat discussion the state there is no significant difference between the stoma and the non-stoma group regarding pain or body pain yang tadi yang based on result. Tapi, however, a bulge or hernia around the stoma gives significantly more pain. So, this might indicate a need for treatment of the bulge hernia. So, ni dia punya recommendation lah. Okay, artikel ni dia tak separatekan conclusion dengan discussion. Tapi, dekat last paragraph tu boleh saya boleh kata, saya boleh kira saya baca. So, to accept dia punya conclusion yang mana they state good quality of life is important. But it stands for is a very personal experience. Okay, so the patient own experience is important and knowledge of quality of life can provide a guidance when choosing between different treatment lah. Okay, sekiranya ni dia punya strength lah, dia punya study punya strength. Okay, so kiranya kita boleh tahulah dia kiranya apa antaranya the best of treatment lah. Okay, intervention dia so macam dia kata a deeper and more careful knowledge about a possible impairment on quality of life stoma might cause will be helpful when informing and preparing the patient before surgery. So, the study also emphasized the importance of finding an effective prevention on dia punya intervention, which is they emphasize the importance of finding an effective prevention and treatment of parastomal hernia. Okay, conclusion ini macam menjawab hypothesis yang mana dia study support the hypothesis yang mana quality of life is impaired by a stoma and also reveal the additional negative impact by bulge or hernia around the stoma. Okay, reference ni ada 24 reference daripada tahun 1992 hingga tahun 2015. Tapi artikel ni macam banyak more to macam banyak yang lama. Saya rasa better dia ambil reference yang 2011 dan ke atas. Tapi bila saya tengok dia punya reference dia macam daripada 24 tu 17 reference yang macam lama daripada 2011. Okay, that's all. Thank you.